القرآن داتو توتا حجي سحسن محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد Amma ba'd. Para pendengar, jangan lembayung Al-Quran yang dimulik Allah sekian. Alhamdulillah. Lihat pada muka surat 243, jilid yang ketujuh, tafsir Ibn Kasir. Ayat ke-39 dan 40. A'uzubillahi minasyaitanir rajim. Wa ma'ataitum mirribal yarbuwa fi amwalin nasi falayarbu wa'inda Allah. Wa, wa ma'ataitum min zakatin turidu wajhallah wajah Allah. Fa'ulaikahumul mud'ifun. Allahul ladhi thumma razakakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Hal min syurakaan أَعْدَائِكُمْ مَنْ يَفْعَلُ مِنْ ذَلِكُمْ مِنْ شَيْءٍ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ صدق الله العظيم dan sesuatu riba iaitu tambahan yang kamu berikan agar dia menambah pada harta manusia maka riba itu tidak menambah di sisi Allah SWT dan apa yang kamu berikan rupa zakat yang kamu maksudkan untuk mencapai keridhaan Allah maka yang buat demikian itulah orang-orang yang melipat gandakan pahalanya Allah lah yang menciptakanmu kemudian beri pada mu rezeki kemudian matikanmu kemudian menghidupkanmu kembali adakah di antara yang kamu sekutukan dengan Allah itu yang dapat berbuat sesuatu dari yang demikian itu Maha suci Allah SWT dan maha tinggi dari apa yang mereka persekutukan Ayat ke-39 dan 40 di surah Ar-Rum ini kalau kita perhatikan Ini peringatan daripada Allah SWT telah saya jelaskan Riba itu merujuk kepada dua makna Sama ada pemberian dengan tujuan untuk dapat pulangan Satu benda yang dihalalkan dalam bentuk konteks kehidupan Bila mempunyai perkenalan dengan orang yang punya kedudukan Telah saya bagi contoh dengan ku yang lalu Walaupun demikian kebanyakan ahli tafsir Lebih cenderung untuk memilih maksud riba ni adalah benda yang diharamkan kerana riba yang dimaksudkan itu izdiyat perkara-perkara yang bersifat tambahan dalam perniagaan Iaitulah seorang telah pun letakkan syarat-syarat tertentu dalam urus niaga bahawa pulangan diberikan mesti melebihi apa yang diberikan di peringkat awal bahayanya riba ni seperti disebut oleh di para ulama tafsir contohnya Imam Dr. Atiq Nabulusi dan tafsirnya kenapa riba ni disebut sebagai satu benda yang bahaya dalam ayat 276 surah Al-Baqarah yang telah saya bacakan aku yang lalu bahawa Allah menyatakan ni amhakullahu riba wa yurbi sadaqat Allah menghancurkan riba dan menambah keberkatan pada sedekah kerana bayangkan Apabila sistem riba ini mendominasi suatu tempat, katalah dunia Islam sebagai contohnya. Mereka yang mempunyai kerudukan, kekayaan di Timur Tengah yang punya aset dan juga harta wang cash mungkin brilliant, mungkin billion, trillion, wang yang begitu banyak. Apa yang terjadi bila ditawarkan oleh golongan tertentu dengan membuat pelaburan ada pulangan sebanyak 20%, 30% even lebih daripada itu. Maka wang yang begitu banyak, limpahan harta yang dikunakan Allah SWT akan beku di tangan golongan tertentu kerana yang melaburkannya mengharap pulangan dengan cara mudah. Sedangkan perniagaan belum tentu memberikan pulangan. Perniagaan subjek kepada untung dan rugi. Itu yang terjadi ni negara-negara teluk seperti ada laporan tu yang menunjuk kepada banyaknya bilion duit yang disimpan di bank-bank antarabangsa milik mereka yang bukan Islam. Pulangan-pulangan kewangan yang dijanjikan itu sebagai jadi ambil sebagainya. Tak terambil banyaknya dan itulah wang yang kembali digunakan untuk menghapuskan umat Islam. Ethnic cleansing yang di mana-mana. Kerana wang yang begitu banyak beranak hasil daripada riba itu akhirnya membahayakan diberi beli peluru untuk menembak wang Islam sendiri maka terbatallah akal yang Allah berikan kepada manusia yang tujuannya untuk berfikir sepatutnya wang yang begitu banyak digunakan untuk investment diberi peluang kepada mereka yang punya akal yang bijak untuk mencaturkan wang itu dan menjadikan ia berkembang lebih ke hadapan maknanya hebatnya teori ekonomi Umar Khattab radhiyallahu anhu tak kala menjadi khalifah cetusan idea Zain Umar ni bahawa harta-harta anak yatim jangan dibiarkan disimpan beku kerana dia akan kurang nilainya dengan sebab zakat yang diwajibkan Katalah nilai mata wang Dalam nilai wang yang disimpan Milik anak yatim itu RM100,000 Menjelang haulnya Maka dia akan diambil sebanyak RM2,500 Tahun berikutnya ambil lagi 25 daripada yang baki itu Lama kelamaan wang yang disimpan itu Akan merosot nilainya Akan susut nilainya Begitu jauh pandangan Sayyidina Al-Khattab RA Melibatkan ekonomi Islam ini Bahasanya disuruh invest pada cara yang betul Oleh mereka yang berkelayakan Yang tidak mengharapkan dengan investment itu untuk mengambil kesempatan di atas wang yang banyak ini yang disimpan maka mestilah takbir urus oleh mereka yang benar-benar layak maka merujuk kepada ayat ini kata Dr. Ratih Nabulusi mengapa Allah SWT bila menceritakan tentang riba dan Nabi Sallallahu pernah menyatakan kepada para sahabat dalam hajatul wada' haji yang pertama dan terakhir kehidupan Nabi Sallallahu itu kepada puluhan ribu para sahabat mendengar tentang bahaya riba. Riba itu kata Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu Nabi telah menyatakan ada 60 pintu. Pintu yang paling ringan daripada riba seperti seorang perempuan berzina dengan putranya sendiri ataupun seorang lelaki berzina dengan ibunya sendiri. Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu bahkan berkata aku tak sempat nak tanya kepada Rasulullah apakah lagi 59 pintu riba yang cukup bahaya itu jadi melihat kepada keadaan ini kalau umat Islam menyedari bahaya riba bahawasanya dia akan mentaatilkan uqul nairah dia akan menyebabkan akal yang hebat yang dikurniakan Allah kepada manusia orang beriman yang patut mencetuskan berbagai bentuk seniaga niaga kreativiti kebijaksanaan tapi ia mati dengan sebab golongan yang kaya ini tidak lagi menggunakan duitnya untuk tujuan investment tapi disimpan duitnya di tempat-tempat tertentu dengan dan dijanjikan pulangan-pulangan yang banyak maka wang yang sebanyak itu membantu perkembangan umat tidak jadi seperti demikian. Menarik apa yang disebut oleh Dr. Datuk Nambulusi menghuraikan ayat yang ke-39 berkaitan dengan bahaya riba ini. Tinggal satu perkara lagi saya nak sebutkan kepada tuan-tuan berkaitan dengan yang dijanjikan oleh Allah ni sama ada dibaca sebagai muda'ifun atau perkiraan lain muda'afun muda'if ini kalau kita belajar bahasa Arab itu wazan mufi'il maknanya isim fa'il tapi kalau sebut muda'af itu merujuk kepada isim mafa'ul sama ada mereka yang melipat gandakan atau mereka yang dilipat gandakan kata Al-Imam matulid yang tafsirnya kiraat yang beliau pilih adalah mudha'ifun seperti musir ya'nuhum alladhina ja'alul maka kata imam at melihat kepada ayat ini beliau melihat qiraat yang lebih rajih dzis ini almudha'ifun kerana golongan yang maksudkan ini yang telah pun meninggalkan perniagaan berasaskan riba yang menjanjikan pulangan peraniaan pada satu pihak dan membatalkan akal yang bijak yang Allah kurniakan kerana golongan yang kaya yang diberi kelebihan sudah mengarahkan uangnya itu untuk disimpan di skim-skim pelaburan yang menjanjikan pulangan tertentu sehingga menyebabkan orang yang bijak yang tidak berada pada tahap mereka yang sepatutnya diberi peluang untuk berniaga mereka ni tidak dapat peluang untuk berniaga kerana tiada modal maka nampaknya golongan yang memilih keridaan Allah mengikut perintahnya walaupun nafsu ni membuat-buat mengajak kepada perkara yang mendatangkan pulangan segera seperti dalam skim riba itu tadi nampaknya golongan ini memilih untuk cari sesuatu pulangan di sisi Allah maka mereka lah yang pilih, maka mereka lah jadi isim fa'ilnya, Maka sebab itu kata Imam Maturidi lebih tepat untuk kita kata muda'ifun, kiraan lebih sempurna di sisi aku kata Imam Maturidi walaupun demikian dalam Al burhan oleh Imam Az-Zarkashi menunjuk tentang bab kiraat ini kiraat yang mutawatirah, yang bukannya syazah ini, kiraat yang ada ia merujukkan kepada keluasan maksud yang ditampung oleh Quran, baik mudhaifun ataupun muda'afun, kedudunya merujuk kepada limpah kurnia Allah, kepada mereka untuk menggunakan akal dengan cara yang betul ataupun dengan sebab tindakan mereka itu dilipat gandakan pahala di sisi Allah SWT Contoh seperti yang saya berikan dengan kuih yang lalu Kalau lah seorang itu memberi layanan yang baik kepada keluarga diraja Dalam satu perjalanan haji contohnya Dia beri makan, orang itu tak ada makan, dia beri minum Maka orang tu rasa sempurna sangat layanannya, seronok sangat Maka pulang kita tanah air dia panggil Rupa-rupanya barulah fulannya sedar Kebaikannya, keikhlasannya, merawat, menjaga Dan menuhi permintaan jemaah haji itu Dan seorang daripadanya ternyata keluarga diraja Maka keluarga ni pun ini Sebab kamu telah bagi makan kepada ni, keluarga kerabat kami ni Maka kamu beri makan pinggan, kami bagi makan, beri kamu 10 pinggan adakah begitu? tentulah tidak begitu tuan-tuan, kerana ildaaf ataupun mudaafun ataupun mudaifun yang dilipat gandakan ni, yang dimaksudkan oleh Allah SWT, dia melampaui apa yang mampu kita fikirkan, kerana pemberian di sisi Allah ni, bukan seperti pemberian manusia, kalau seorang raja yang kita anggap kaya, sedangkan memiliki satu juzuk kecil seperti permukaan geografi bumi, seperti itu pun kita dah rasakan pemberiannya cukup besar mungkin dia beri peluang, mungkin dia beri tanah mungkin dia bagi projek, mungkin dia beri title apa saja yang kita sangkakan besar tetapi di sisi Allah jauh lebih besar dan kita tak mampu fikirkan tuan-tuan contohnya kita selalu mengedarkan hadis ini yang kita tularkan bersama-sama iaitu sabda Nabi SAW raka'ata al-fajri khairu min wa mafiha dalam hadis sahih ini Nabi SAW telah menyatakan bahawa dua raka'at salat sunat fajar itu lebih baik pada dunia seisi kandung maka kalau orang sebayang sunat sebelum subuh ataupun selepas azan subuh ikut penjelasan para ulama kata Imam mula ali khari raka'at al fajr ini khairun dunya wa ma fiha nak bandingkan dengan dunia dengan hartanya dengan mal ma minal mal ma wal ja' semua perkara-perkara bersifat duniawiah ni nak dibandingkan dengan dua rakaat di sisi Allah SWT maka tak ternilai dua rakaat yang dikerjakan itu dalam syarah minqatul mafatih menjelaskan bahawa maksudnya kat sini dua rakaat ini dimaksudkan itu adalah lebih baik pada dunia dan segala aradhiha wa zahratiha fal khairu imam majra ala za'an man yara fiha khairan aw yakunu bab maknanya apa saja yang kita maksudkan kat sini pemberian ataupun harta ataupun keindahan kecantikan kemewahan maknanya di sisi Allah Taala dua rakaat itu lebih besar sebab janji-janji yang dikemukakan dalam Quran terhadap orang beriman ini bukan sebidang tanah ataupun satu daerah ataupun projek-projek yang bernilai tertentu tapi janji di sisi Allah SWT itu kita lihat contohnya surah Ali Imran ayat ke-133 wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardhu uiddatil wa muttaqin wasegeralah kamu untuk mencari keridaan Tuhanmu dan juga syurga yang terbentang luas luas yang sahaja seperti langit dan bumi jadi menunjukkan kepada kita mudhaifun yang disebut di sisi Allah SWT ni ataupun mudhaifun dalam kiraan yang lain sama ada mereka yang melipat gandakan dengan sebab ketaatan itu mereka mencari jalan untuk dapat pelipat gandaan di sisi Allah kerana mereka sedang berniaga dengan Allah seperti yang kita baca dalam surah Saf yang lalu bahawa orang yang hala ala tijaratin tunjikum min azabin alim maknanya orang yang meyakini janji Allah ni sebenarnya mereka sedang berniaga dengan Allah SWT perniagaan yang tidak akan rugi sama sekali maka pelipat -ganda candaan yang dimaksudkan itu kalau diumpamakan seorang raja ni tadi oleh kerana menghargai layanan yang diterima oleh kerabatnya ketika berada di tanah suci maka pemberiannya berupa satu yang berlipat ganda yang tak mampu tu fikir mungkin satu benda yang mungkin sebuah kereta kot mungkin sebuah sebidang tanah atau apa saja ataupun beri title pun dah hebat dah dapat title-title tertentu atau pingat yang tertentu tapi di sisi Allah SWT ganjaran itu jauh lebih besar dan tak mampu nak dibandingkan sebab pemberian Allah ni setiap gambar langit dengan bumi ukurannya sepayang sunat subuh tadi dengan hadis yang sahih menyatakan lebih dunia seisi kandungnya bayangkan tuan-tuan ni boleh kat orang yang bersabar atas kematian anak, -anak maka Allah SWT akan menyuruh pada para malaikat menyuruh mereka supaya membangunkan untuk mereka sebuah istana yang dipanggil sebagai bait Al-Hamdi, istana pujian kepada Allah SWT inilah berita-berita gembira yang dikemukakan dalam Quran dan juga dalam hadis berkaitan dengan faula ikahumul mudhaifun jadi demikianlah apa yang dikemukakan oleh al-imam Fakhruddin Razi fa bi wahid yakun lahu kasrun fil jannah fihi min kulli shay'in sawaban nazaran ila rahmah wa ashar al-qusur mithluhu nadharan fadl maka kalau nak dibandingkan dengan pemberian di sisi Allah mana mudha'afa yang dikemukakan itu pelipat gandaan yang diberikan itu bukanlah dalam keterbatasan yang kita fahami tetapi jauh lebih besar daripada apa yang mampu kita ceritakan bukannya sebuah syurga bukannya sebuah istana mungkin 10 istana bukannya sebuah syurga lebih daripada itu lagi jadi demikianlah kefahaman kepada ayat ini seperti yang dihuraikan oleh Imam Razi dalam tafsirnya Mafatihul Ghaib baik, muslim-muslim rahmatilah dikasihkan melihat kepada ayat ini lagi kalau kita perhatikan bahawa dia menyebut jelaskan kepada kita tentang hak kaum keluarga yang dijaga golongan miskin dan juga mereka yang terdampar tersekat dalam perjalanan kemudian peringatan untuk meninggalkan apa jua perniagaan yang ditentang oleh Allah SWT, yang dibenci olehnya dan diharamkan olehnya seperti riba ni tadi dalam pendapat yang kita kemukakan di samping pendapat yang pertama yang juga wajar untuk dipertimbangkan dalam suasana pada zaman seperti hari ini kemudian dalam ayat ke-40 datang peringatan Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumiitukum thumma yuhyikum hal min sharaka'ikum yaf'alu min subhanahu wa ta'ala amma yushrikun Allah lah yang menciptakan kamu memberi pada kamu rezeki kemudian matikan kamu kemudian menghidupkan kembali adakah di antara kamu yang kamu sekutukan itu yang kamu sekutukan dengan Allah itu yang dapat berbuat satu dan yang demikian itu Maha suci Allah Taala dan Maha tinggi pada apa yang kamu kerjakan pada apa yang kamu persekutukan jadi di sini digambarkan lagi dan lagi tentang kekuasaan Allah SWT Allah mencipta kamu dia lah yang maha mencipta mengeluarkan manusia dari perut ibunya rahim ibunya dalam keadaan tidak memiliki pengetahuan dalam keadaan teranjang tidak pandai lagi mendengar tidak pandai melihat tidak pandai berkata-kata kemudian Allah memberikan perkara itu satu demi satu secara berperingkat dan kemudian seorang itu berjaya dalam pelajarannya dan diberi peluang untuk pekerjaan diberikan kesihatan pandai untuk memilih pakaian berharta mencari pasangan mampu untuk menghasilkan sesuatu Allahu Akbar Masya Allah ini kalau diteliti satu persatu menunjukkan kepada kita tentang segala yang kita perolehi ini sudah menjadikan seorang kita kaya walaupun kita tidak memiliki perbendaharaan seperti golongan Rom atau Parsi yang kita bincangkan daripada awal lagi ingat ya jangan lupa setiap ayat ni mempunyai perhubungan yang langsung dengan tema kepada surah ini iaitu tentang kekuatan tentang perkara yang namanya kebendaan perkara yang namanya empire perkara yang namanya penguasaan pentadbiran maka nikmat Allah seperti itu yang perlu kamu bangunkan kesedaran dan memujinya masa ke semasa insyaAllah kita akan lihat dalam kuliah yang datang kaitan yang luar biasa di antara ini masih lagi dalam konteks kedaulatan, kekuasaan, pentadbiran yang merujuk pada bangsa yang kuat yang pernah mengatur dan dunia satu masa dahulu. Ia semua ada dalam diri kamu sebenarnya. Wallahu a'lam. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wa barakallahu fiikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.